Alamak, air jauh eh. Air nampak jauh. You. Air nampak you. Tak, nah, study map tadi tengok map ni lah lama. Tapi air tak nampak you. Iya, nampak ni. Belakang you. Oh, you. You ada ni lah, camouflage ke? Oh, nampak, nampak, nampak. Map nampak dekat, tapi you jauh. Dah, dia suruh kata besar kan? Besar betul dia bagi lah. Nak try lah, wolf ni. Oh, kena. Tapi tak, headshot. Incoming. Ha. Bullseye. Rafting. Raft. Dulu apa benda ke, kena duduk atas air, atas air lah nak boleh. I clear sini dulu jap. Pokok ni especially, tak, pokok ni tak boleh. Pokok ni sentimental value, kita ambil pokok dalam sikit. Biasanya tak payah jauh dengan pot lah, mana tahu member nak masuk dekat je nak datang kan. Betul lah. Cantik eh. Kat waterfall tu kan. Sini lah, Bi. Mana? Mari, boleh? Mari. Nampak waterfall sikit. Korang tak jauh datang. Kalau ada friend nak join. Oh, belakang tu kan? Tengah-tengah tu. Tengah-tengah ada batu-batu ni kan. Ha, kita boleh buat rumah. Okay. Timber. Chop, chop, chop. Eh, I dapat carrot daripada mana? Ada, banyak kat bawah. Apa tu spoil plan ni datang mana? Spoil plan. Adalah yang you kutip. You tak I makan. Kutip apa? Takkanlah strawberry you. Tak apa, you explore. Hujan, hujan. Oh, hujan ni okey. Let's go ahead. Dia jangan petir pun. Eh, okey lah. Tak ada starter lah. Okey. Tak ada starter. Tadi yang awal tadi tu je. Maybe render kot. Dengan render. Ya, berapa lama tak buka. Tadi nak buka game pun dia dah tak boleh nak fetch data game air dah. Banyak kali update tapi tak buka game. Dia pun pening. Nak wolf tu jauh sebenarnya. Dulu berani pergi dekat-dekat, sekarang tak berani. Dia pun dapat tune game. Dah dapat tune. Haa, buat datang. Buat lagi. Itulah. Itulah pasal. Saya silap anjing, apa, segala tu kena kejar. Jangan lari. Jangan lari. Alah, tu babi lah. Babi, babi nak, ni. Nak. Bahaya babi ni. Kita nak dia punya buff. Buff dia bagus juga. Eh, dia sondol air tau, Ed. Oh, you sondol dia pun. Woo, sakit, Ed. Yes. Mana okay, you? Dah mati dah. Oh, gila kau, Hanat. Berapa persen? Pakai pisau. Berapa persen? Oh. Wolf depan muka. Nice. Ada yang putih juga depan muka ni. Ha? Snow wolf ke? Sakit. Oh, yang putih tu ni. Muah, muah. Jangan lupa check. Allah. Aku tengah sembelih kawan ni. Jangan datang. Tengah sembelih kawan.
mati ke? Belum. Okay. Ah, mati. Sekejap kami. Memang ada tau kawan tu. Dia datang. Dah lah pisau tu satu wolf. Oh, pakailah bow. Tak sempat nak sembelih dia. Tak, eh makan. Tapi ni, kawan dia datang. Pisau tu pecah. Dekat dengan pot je kat situ. Kat situ ada dua ekor wolf. Satu dah mati lah. Amin. Memang sakit sikit. Lagipun, you tak full recover daripada tadi kan? Dengan babi tadi. Tapi sakit lagi wolf daripada babi. Wah, kat depan tu je mati. Oh, nampak. Wah, wolf tu kat sebelah tu tak sembelih. Mana dia? Saya tak nampak dia. Sekejap. Crafting. Dia pergi kira dekat base lah. Saya dah masak sikit. Ni lah, tak sembelih lagi. Mana kawan dia tadi? Kurang ajar bunuh-bunuh orang. Balik eh. Tu lah, saya nak cari dia. Tak boleh dendam untuk you. Dia nyuruk. Pandai dia. Sebab saya tak nampak. Tak, tak bertanggungjawab nampak, betul. Saya nampak dia. Dekat sini. Yang ada separuh. Kenapa? Uzak. Merah-merah pula, Ed. Merah-merah tu, you... You sakit. You ada ni tak? Tak, bukan air yang merah. You nampak wolf tu badan dia warna merah. Kan mana you tahu? You share screen tu. Oh. Eleh. So, I punya talent. I punya ni, modul. Ni. Inventory, yang ni. Kita kena masak daging sebelum daging air rosak. Tengok tu. Yang ni. Oh, speed. Yang tu punya. Ini highlighted ni lah. Lagi satu, I boleh nampak health. So, dua ni penting lah untuk I. Okay, jom kita masak. Mana bear? Tadi bear tu main. Ah, tu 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 tu. Kanan, kanan, kanan. Depan, kanan. Kanan tu, Ed. Depan, kanan you. Tu babi. Tu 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 depan ni, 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 ni. Macak. Okay, nampak. Dia datang. Masuk air. Eh, benda buruk pula. Terus kena pula. Macam kura-kura pula. Eh, satu peluru pun tak kena ni. Tak kena habis. Oh. Tap. Tak dapat daging kualiti. Mau nak berketuk time tu lah. Nampak, nampak tu, nampak tu. Dia kerja aku. Kenapa lah? You pukul dia? Tak lah, dia memang auto serang. Kita tak boleh bunuh dia ke? Oh, baru nak tanya. Macam ada orang panah air tadi. Terkena? 500 satu, Ed? I nak aim bear tu. Lepas tu, you bergerak kat situ. I bear grill pula. I bear grill. You bunuh anak dia. Sian dia. First time bunuh dia. Sampai hati you be. Sakit tau. 500 saat tu naik. Itulah tiba-tiba I slow. Tak, I macam you dengan bear tu dah sama rupa dah kat situ. Macam mana satu aku nak tembak ni. Lepas tu terlepas nak panah mah 500 terus. Macam ups, senyap je. Ingat tak apa. Tak, time apa menyelam nampak eh tak ada error. I diam je. Gantoy. Okay, jumpa dah gun. Dekat dia kena panjat sikit. Kita masuk dulu. Assalamualaikum. Dia dekat atas ke? Ha, dekat atas.
barang. Satu je. Atas kiri kanan. Aku tengok ai. Kiri. Kiri. Kadang confused mana kiri mana kanan. Eh, air dah terlalu. Oh, ni atas ni. Di atas. Nampak, nampak. Nampak. Nampak lampu. Ambil lampu. You can see. Dah tak ada worm ke? Dah, boleh, boleh. Ada dua ekor. You nak apa lagi? Iron ore. Iron. Problem semua. Bench tak yang boleh repair tu? Dia nak repair apa? Tak, kalau yang nak repair tu dia pakai apa bench? Nak repair apa? Tak ada repair, tak saja tanya. Nak buang ke pisau bone ni? Cah lah. Apa? I nak tahu juga you nak repair apa? Ni bone punya pisau. You kena ada buat sini. I repair kan? Nanti you jumpa pisau bone tu merata je. Ya? Eh, buang. Mana dia? I dah ambil. Mana dia? Oh, ni. Dia nak tulang. You kena ada tulang baru boleh repair. Nak ambil balik. Oh, ya. Yeah. I ada tulang. Haa lah, lupa. Lupa-lupa. Dia right click kat situ kan? Right click, repair. Oh, pisau ni. Alah, bodohnya kau buang-buang tadi. Memang dia memel lah. Berapa banyak pisau I buang tadi. Betul, pisau batu. Haa, pisau batu je pun I lupa lah. Alah, kecoh lah. Oh, ada worm. Mana dia dah lawan? Ui, wolf. Cik. Tapi wolf sekarang kita lalu sebelah dia, mata dia tak naik. So, macam tak trigger sangat. Oh, boleh ke? Dia tak naik mata dia tu. Nak serang. Maksudnya you start lah. Alah, I berlari-lari lompat-lompat lagi. Power sangat ni. Covid ada. Oh, ni jagung. Oh, jagung. Nak berkebun. Jaguang ni kena pakai yang you bagi tu juga ke? Ha, pakai. Dapat banyak ah. Ha. And then tengok tu round dia ada drop tau. Jaguang boleh kutip juga pakai tangan. Mana comel-comel. Aloy, comel ni. Pula. Tak pernah hidup tak bertani macam ni lah. Duduk bandor kan. B, tengok ni B. Tengok ni. Hai B. Tak penat ke? Hello. Oh, boleh duduk eh sekarang. Ni ada kursi yang kata ni. Oh, kursi rotan ni. Duduk lah. Oh, yo. Kenapa I lagi tinggi daripada you? Oh, ya ke? Okay, B. Sekejap. Jangan keluar dulu. Belum. Cuma nanti IDC. Okay, I dah ready. Kita tengok video. Kursi lagi jatuh kat luar. Alright. Okay, jumpa lagi. Bye. Bye. Bye.